Pásale. Para estar bien bajito. Thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Hati banyak senang. Apa bang? Sekejap, lepas tu. Daddy, nama nak sah. Tuk motor pertama ya? Motor kedua. Tuk kedua. Motor kedua. Motor pertama kena kena lekap, kena di kena layar luar. Dia Yamaha LCO. Oh LC. Oh 135. 135. Nak kena kena kau lah. Kau. Ade. Sini. Sini dulu. Dia rumah holding. Wow. Cinematic lah. Kita dapat kodang tak? Dapat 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 tak?
lepas dah ya. Lepas. Sakit gula kan?